rejam sampai mati. Hukuman ni dah berabad-abad lamanya kan? Ia sering dikaitkan dengan perzinaan atau zina. Tapi persoalannya, adakah hukuman ini betul-betul datang dari Al-Quran? Jom hari ni kita bongkar sama-sama. Gambaran ni, rejam sampai mati memang dah lekat dalam kepala kita bila sebut pasal undang-undang Islam, hukuman yang memang berat kan? Semua ni berdasarkan tafsiran tradisional tentang zina. Tapi dari mana sebenarnya datangnya tafsiran ni? Ha, itu yang kita nak tahu. Jadi hari ini, kita akan buka fail kes ni sama-sama. Kita letak tepi sekejap pandangan tradisional dan kita buat siasatan kita sendiri. Kita akan terus rujuk sumber utama. Okey, jom kita mulakan. Okey, pertama sekali, macam mana-mana siasatan pun kita kena faham dulu kertas pertuduhan dia kan. Jadi dalam kes ni, kita akan tengok dulu macam mana pandangan tradisional mentakrifkan jenayah zina ni. Dan kerangka tradisional ni, dia bukan setakat teori tau. Ia dah jadi asas kepada sistem perundangan yang sangat kompleks, yang fokus pada kontrak, saksi dan hukuman. Dan akibatnya, selalunya sangat berat. Dan Hmm, beban tu pula sering kali tak seimbang, lebih-lebih lagi bagi kaum wanita. Baiklah, sekarang jom kita beralih kepada bukti utama kita, teks Al-Quran tu sendiri. Kita akan siasat macam mana sebenarnya kata akar Z -N Y ni digunakan dalam konteks asal dia. Okey, petunjuk pertama kita ni, ha, ini yang menarik. Al-Quran tak kata jangan buat, tapi jangan hampiri. Nampak tak beza dia? Ini macam satu isyarat yang ia bukan sekadar satu perbuatan terpencil, tapi sesuatu yang lebih besar. Teks ni juga labelkan ia sebagai fahishah, sesuatu yang melampau dan seburuk-buruk jalan. Okey, tengok pula petunjuk yang kedua ni. Zina diletakkan betul-betul sebaris dengan dua kesalahan paling besar dalam Islam. Syirik dan membunuh. Fuh, ini dah cukup untuk bagi tahu kita betapa seriusnya perkara ini di sisi Al-Quran. Ia bukan isu kecil, tapi sesuatu yang boleh menggegarkan teras moral sesebuah masyarakat. Baiklah, sekarang kita dah ada beberapa petunjuk penting. Untuk faham kes ini dengan lebih mendalam, kita kena bedah siasat bahasa yang digunakan dalam bukti-bukti tadi. Ingat tak perkataan fahishah yang kita sebut tadi? Jom kita tengok apa sebenarnya maksud dia. Ia bukan setakat salah atau tak baik. Ia lebih daripada itu. Bayangkan macam ni lah. Ia bukan setakat langgar lampu isyarat. Tapi macam pandu lawan arus dekat highway. Betul-betul perbuatan yang melampau. Yang membahayakan semua orang. Dan kat sini, ha, kat sinilah siasatan kita jumpa satu turning point yang sangat penting. Al-Quran guna perkataan sabila yang bermaksud sebuah jalan. Ini ini mengubah segalanya. Tiba-tiba ia bukan lagi pasal satu kesilapan atau satu insiden, tapi ia merujuk kepada satu corak tingkah laku, satu gaya hidup yang boleh bawa kemusnahan. Okey, jadi kalau zina ni digambarkan sebagai satu jalan yang salah dan merosakkan, mesti ada jalan yang betul kan? Apakah alternatifnya? Jom kita tengok pula kerangka positif yang Al-Quran tawarkan untuk sebuah perhubungan. Ha, kat sini kita nampak bezanya, macam langit dengan bumi. Al-Quran bukan sekadar tawarkan nikah sebagai satu kontrak undang-undang biasa. Teks ni gunakan satu istilah yang sangat mendalam, mithaqan ghaliza, yang bermaksud perjanjian yang tebal. Maksud tebal kat sini ialah ia ada berat, ada isi, dibina atas komitmen dan accountability yang kukuh. Sangat berbeza dengan hubungan nipis zina yang rapuh dan tak ada asas perjanjian tebal ni pula dia ada tonggak-tonggak dia ia dibina macam sebuah kubu sebuah benteng yang melindungi hubungan tu tujuannya apa untuk wujudkan sukun iaitu ketenangan untuk pupuk mawaddah warahmah kasih sayang dan belas kasihan ia macam satu ekosistem yang sihat dan selamat di mana sebuah hubungan boleh betul-betul berkembang okey sekarang kita dah faham konsep perjanjian tebal ni dengan pemahaman baru ni, jom kita patah balik kepada soalan asal kita tentang akibat atau hukuman bagi zina. Mesti ada yang tertanya-tanya kan? Habis tu macam mana pula dengan ayat yang sebut pasal seratus sebatan? Ayat ni lah yang selalunya jadi bukti utama untuk hukuman sebat. Tapi macam dalam mana-mana siasatan yang teliti, kita tak boleh terima bukti bulat-bulat. Bila kita kaji balik bahasa yang digunakan, kita akan jumpa satu kemungkinan tafsiran yang sangat berbeza. Ya, ayat tu memang sebut seratus, seratus jalda. Dan secara tradisinya, perkataan ni memang difahamkan sebagai sebatan fizikal. Tapi, di sinilah kelu linguistik itu main peranan penting. Kata akar untuk jalda ini sebenarnya merujuk kepada kulit atau lapisan luar. Jadi, ada kemungkinan ia bukan merujuk kepada pukulan pada kulit fizikal, tapi lebih kepada pukulan pada kedudukan sosial seseorang. Macam satu pendedahan awam yang menjatuhkan air muka atau reputasi orang tu di depan komuniti. Dan tafsiran macam ni nampaknya lebih selari dengan mesej keseluruhan Al-Quran, kan? Matlamatnya bukan untuk berdendam, tapi untuk wujudkan accountability yang akhirnya membawa kepada pemulihan. Sebab dalam kerangka Al-Quran, pintu taubat dan peluang untuk perbaiki diri itu sentiasa, sentiasa terbuka ruas. Jadi, kita dah tengok semua bukti. Kita dah analisis bahasanya. Sekarang, apa rumusan akhir daripada siasatan kita ni? Hasil siasatan kita ni tunjukkan dua gambaran yang sangat-sangat berbeza. Sebelah sini kita ada pandangan tradisional yang fokus pada kawalan, kontrak dan hukuman fizikal. Tapi di sebelah sana pula kita nampak teks Al-Quran seolah-olah bentangkan satu kerangka etika yang tujuannya untuk jaga amanah dan maruah dalam komuniti melalui accountability. Jadi, apa yang kita boleh simpulkan daripada teks itu sendiri? Nampaknya fokusnya bukan sangat pada nak kawal badan atau perbuatan fizikal, tapi lebih kepada nak pupuk kualiti perhubungan tu. Ia pasal integriti, amanah dan sifat ikatan antara dua insan. Kalau kita baca macam ni, ia seolah-olah mengalihkan seluruh perbincangan daripada isu moraliti seksual semata-mata kepada satu kerangka etika tentang perhubungan yang saling menghormati. Ia lebih kepada nak kita faham betapa beratnya tanggungjawab dalam sebuah ikatan dan macam mana nak elakkan kerosakan akibat eksploitasi dan pecah amanah. Jadi pada akhirnya, teks ni seolah-olah tinggalkan kita dengan satu soalan besar. Adakah tujuan panduan ini untuk menghukum dan mengawal ataupun ia sebenarnya satu kerangka untuk perlindungan bersama dan untuk kesejahteraan hidup manusia pilihan tu terpulang pada kita